Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada seluruh warga organisasi. Pertama sekali saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua warga organisasi kerana sudah memberikan kerjasama yang bagus dalam apa jua yang telah berlaku di dalam organisasi ini, dan terima kasih kerana setia dengan organisasi kami. Dan saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada kamu semua kerana sudi meluangkan masa bersama saya dan memberi tumpuan kepada saya pada hari ini. Saya sebagai Ketua Pegawai Eksekutif ingin memperkenalkan satu perubahan baru yang akan dijalankan dalam kita punya organisasi, di mana perubahan ini sangat penting untuk meningkatkan lagi kualiti kerja kita bagi memperoleh hasil yang lebih dari apa yang kita miliki sekarang. Jadi perubahan yang akan dilakukan adalah transformasi digital dan pelaksanaan kerja fleksibel. Perubahan ini penting. Seperti mana yang kita tahu, dia ni membantu untuk meningkatkan lagi prestasi syarikat kita. Perubahan ini juga penting kerana seperti yang kita tahu, dunia kerja semakin laju berubah dan kita perlu berada seiring dengan perkembangan tersebut. Tapi kamu jangan risau, perubahan ini dilakukan bukan kerana kita lemah. Dilakukan hanya untuk meningkatkan lagi produktiviti dan kualiti kerja kita. Untuk pengetahuan kamu semua, perubahan organisasi ini merupakan satu proses penyesuaian struktur, sistem dan cara kerja yang baru bagi memastikan keberkesanan dan daya saing organisasi kita terus meningkat. Jadi itulah kenapa perubahan organisasi ini penting. Berdasarkan apa perubahan yang saya ingin lakukan, yaitu transformasi digital dan pelaksanaan sistem kerja yang fleksibel. Perubahannya melibatkan pada penggunaan teknologi digital yang bermaksud kita akan banyak menggunakan teknologi moden untuk proses kerja-kerja kita. Seterusnya kita akan melakukan proses penambahbaikan kerja. Kerja yang dilakukan tu atau satu projek yang kita tangani, kita perlu meminimumkan risiko yang akan kita hadapi dengan cara kita menggunakan kaedah yang lebih fleksibel dan efisien. Beberapa kaedah ni akan diajar oleh pihak-pihak pengurusan, dan tujuan penambahbaikan ini adalah untuk mengekalkan kita punya organisasi ini agar terus relevan, cekap dan berdaya saing dengan organisasi-organisasi lain. Okey, saya tahu mesti banyak yang tertanya-tanya mengapa perubahan ini perlu dilakukan. Perubahan ini dilakukan atas beberapa sebab tertentulah. Yang pertama, peningkatan teknologi. Seperti yang kita tahu, zaman sekarang ni sudah moden. Jadi, peningkatan teknologi. Jadi, kita perlu mengikuti arus pemodenan untuk memastikan kita punya proses kerja tu lebih pantas dan sistematik. Jadi, maksudnya, peningkatan teknologi ni mendorong kita untuk melakukan transformasi ni supaya kita seiring dengan perkembangan teknologi di dunia. Seterusnya, keperluan pekerja. Kamu mempunyai keperluan kamu masing-masing dan kamu ada kehidupan kamu masing-masing. Jadi,
kita perlukan pelaksanaan sistem kerja fleksibel untuk menyeimbangkan kamu punya masa bekerja dengan masa hari-hari. Dan yang ketiga, kenapa perlu perubahan ini dilakukan? Untuk meningkatkan kecekapan organisasi. Kalau kita, macam yang saya perkenalkan tadi, kita guna transformasi digital. Jika kita menggunakan transformasi digital yang kita guna alatan moden dalam pengurusan organisasi kita nih, kerja-kerja akan lebih cekap, menyebabkan hasil akhir kerja yang kita dapat akan memuaskan kita dan akan menunjukkan kejayaan yang wow bagi organisasi kita. Dan perubahan ini membantu kita untuk menghadapi apa-apa cabaran di masa akan datang. Jadi maksudnya di sini perubahan ini adalah satu langkah persediaan untuk kita menghadapi cabaran di masa hadapan. Oke, saya akan di sini pula saya akan menjelaskan bagaimana bentuk perubahan ini dilaksanakan. Dari segi yang kita tahu, dari segi transformasi digital, kita akan menggunakan sistem pengurusan digital untuk mengurus hal ehwal yang ada dalam organisasi kita, seperti yang untuk menyimpan data, apa semua tuh. Jadi penggunaan kertas di sini akan berkurang. Seterusnya kita akan mengadakan mesyuarat dan pelaporan secara atas talian. Yang ini dilakukan untuk menjimatkan masa, dan pekerja-pekerja boleh menyertai mesyuarat ini di mana saja mereka berada dan di kawasan yang mempunyai jaringan bagus lah terutamanya. Dan apabila kita juga boleh menggunakan beberapa aplikasi seperti Google Meet ataupun Webex semasa kita menjalankan mesyuarat secara dalam talian ini. Manakala dari segi sistem kerja yang fleksibel pula, organisasi akan memperkenalkan waktu kerja yang fleksibel, di mana waktu kerja dan waktu selesai bekerja akan ditetapkan, dan pekerja digalakkan untuk mengikuti waktu tersebut. Dan seterusnya, organisasi akan memperkenalkan kerja secara hybrid, di mana pekerja boleh boleh datang ke pejabat untuk bekerja ataupun melakukan pekerjaan secara jarak jauh. Tapi yang ini hanya mengikut kesesuaian yang tertentu. Ada beberapa situasi yang membenarkan pekerja untuk bekerja secara jarak jauh. Dan akhirnya dalam sistem kerja fleksibel ni kita harus lebih fokus kepada hasil akhir yang kita peroleh, bukan hanya kita datang ke pejabat semata-mata saja. Maksudnya di sini pekerja tak boleh sudah main-main, sebab kita mesti tetapkan kita punya hasil kerja. Jadi pekerja perlu berikan komitmen yang baik, yang lebih, supaya fokus kita untuk mencapai hasil kerja itu dapat dicapai. Oke, sekarang kita akan masuk kepada apa manfaat yang akan kita peroleh apabila kita berjaya melakukan perubahan ini. Yang pertama, peningkatan kecekapan kerja. Sebab kita sudah guna teknologi moden, kan kita sudah guna, kita punya kerja berubah pada penggunaan teknologi moden, kerana transformasi digital menuntut kita untuk menggunakan alatan-alatan moden. Seterusnya, berdasarkan transformasi digital ini juga
kita dapat menjimatkan masa dan kos. Kos terutamanya, kos yang selalunya banyak dikeluarkan dapat diminimumkan. Seperti kalau kita buat satu kerja, kita akan sediakan dokumen dan kita memerlukan kertas. Jadi kertas tersebut jadi banyak kertas yang akan digunakan untuk memfailkan dokumen. Jadi dengan adanya transformasi digital, dokumen boleh dikongsikan dalam bentuk file secara PDF. Dan dari segi sistem kerja yang fleksibel, pekerja dapat mempunyai masa luang untuk menguruskan dia punya kehidupan harian. Jadi ini dapat membantu pekerja untuk mempunyai lebih masa dengan ahli keluarga. Jadi apabila pekerja sejahtera, prestasi organisasi akan meningkat dan boleh memuaskan pihak-pihak atasan lah. Dan pekerja dapat menunjukkan bahwa kemampuan mereka melalui transformasi ini dapat membawa perubahan kepada organisasi. Okey, tidak dinafikan peranan pengurus sangat penting dalam melaksanakan transformasi ini, di mana pengurus perlu memberi sokongan dan latihan kepada pekerja. Selain itu, pihak pengurusan juga perlu melaksanakan perubahan tersebut secara adil, sama rata kepada semua pekerja. Dengan itu, saya sebagai CEO akan memastikan perubahan ini dapat dilakukan secara berperingkat untuk menyesuaikan pekerja dengan perubahan yang akan dilakukan. Peranan pekerja juga tidak boleh dilupakan. Peranan pekerja ini pun penting dalam perubahan ini. Kenapa? Sebab pekerja merupakan ejen penggerak untuk transformasi ini. Pekerja perlu lebih terbuka kepada perubahan yang akan berlaku dalam organisasi, dan pelajar perlu bersedia untuk mempelajari apa-apa sahaja ilmu baru yang akan digunakan dalam perubahan ini, dalam menjalankan perubahan ini. Pelajar sebagai contoh dalam penggunaan teknologi, pekerja perlu mahir dalam menggunakan teknologi yang akan digunakan untuk perubahan organisasi kita. Tapi pekerja perlu menggunakan teknologi secara beretika. Maksudnya di sini pekerja tidak boleh salah guna teknologi itu. Dan pekerja juga sangat diharapkan agar memberi kerjasama yang baik dalam transformasi yang akan dilakukan dalam syarikat ini. Ini bermaksud kedua-dua pihak, sama ada pihak pengurusan atau pihak pekerja, sangat penting dalam menjayakan perubahan ini agar kita dapat mendapat hasil yang kita mau, agar kita dapat mencapai matlamat atau tujuan objektif yang telah ditetapkan semasa organisasi menetapkan untuk membuat perubahan ini dalam organisasi kita. Oleh itu, perubahan ini merupakan satu langkah untuk memastikan kelangsungan dan kejayaan organisasi kita. Saya percaya dengan adanya sokongan dari semua warga organisasi, transformasi ini akan membawa kita ke tahap yang lebih tinggi dan meningkatkan daya saing organisasi kita. Jadi, marilah kita sama-sama menerima perubahan ini dengan sikap yang
positif. Akhir kata dari saya, terima kasih kerana telah memberi komitmen yang baik dalam syarikat ini. Saya berharap kita semua dapat bekerjasama dalam menjalankan perubahan yang akan dilakukan dalam organisasi kita. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.